Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Pagi pun pagi lah, dah tengah hari dah ni. Oke, sekarang ni nak pergi petropom, isi minyak. Pergi isi minyak, lepas tu ambil duit, pergi makan. Lapar ni. Dia tengok kat sini ada ATM tak? Wah, ada gegar sikit. Macam ada je ATM. Ambil duit dulu sikit. Ok, sekejap lagi saya nak cerita pasal motor. Ok, sekejap lagi kita sambung. Okay, right, settle. Isi minyak dah, ambil duit dah. Sekarang ni nak balik. Oh, saya yang nak janjikan pasal apa tu? Pasal motor kan? Okay, pasal motor baru. Korang jangan sesekali nak rem ke, nak apa ke. Jangan sesekali nak pecut keluar daripada kedai. Jangan sesekali. Korang kalau keluar daripada kedai, standard lah, standard naik 20-30 kilometer sejam. Lepas tu keluar daripada highway, Naik sikit lepas tu turun balik. Kan, naik 10, lepas tu naik lagi 10, jadi 50. Okay, turunkan lagi kilometer. Jangan nak push keluar daripada kedai. Okay, keluar daripada kedai nak push je kan. Tak boleh, jangan. Sesekali jangan. Sebab tayar daripada apa, keluar daripada kedai tayar belum lagi melekat. Dia masih berminyak, masih licin. Lepas tu enjin pula masih baru, masih dara dan masih tak ngam lagi. Okay, lepas tu pakai tak apa setahun, dah jahanam. Jangan sekali macam tu. Okay, cerita ni nak mesihalkan bahawasanya kalau kita nak running pun, running dalam 2 minggu sebulan ke atas eh. Jangan pernah nak push pun lalas jahanam. Tak sampai habis sebelum habis warranty tu, jahanam motor. Okey, waspada kepada semua yang baru yang nak ambil motor. First motor. Janganlah buat macam tu. Untuk kebaikan korang juga kalau saya beritahu. Malaikan motor second kalau maintenance dia jaga, kita ikut sekali jaga juga bahagian dalaman enjin. Kalau saya standard lah kan, ikut syarat-syarat yang telah ditetapkan. Kan, kita running, kita push slow-slow, lepas tu kita down balik. Kan, kita contoh kita keluar daripada kedai 30. Okey, kita up sikit kan. Kita up 5 apa, rem 5 kan. Kita up lagi rem 5. Lepas tu kita down sikit, kita turun sikit. Kan, macam ombak, macam ombak dia naik turun macam tu. Macam graf. Kalau korang belajar graf geografi, macam tu lah. Tingkatan 1, 2. Biasanya kena buat macam tu. Kalau korang tak patuhi, memang rosak jahanam lah motor korang. Saya cakap benda yang betul, bukannya nak
merepek bukan-bukan. Aduh lah, agaknya perut aku dah jam ke 12:30. Saya keluar pada tadi pun ke 10. Agaknya Sungai Rahmat Putrajaya. Nak pergi ke terus adalah nak pergi ke Johor. Sama je kalau macam baru je survey, first survey, jangan nak push sangat. Okey. Dia kena santai-santai kan. Santai kita berarti kita up sikit kita down balik. Sebab minyak baru, filter pun baru. Ramai pula yang keluar hari ni. Aduh. Walaupun tak kerja, jangan duduklah kat rumah. Aduh, ramai pula keluar. Je lekat. Jem kat atas tu. Memang betul-betul jam. Nak menyelip pun takut. Sebab kontena tu sebelah. Volkswagen ni, aduh. Rangai lah. Saya tak boleh nak apa, nak laju-laju, nanti kan terlepas sipang nanti tu jadi masalah ya. Kan. Okey, right, itu saja video untuk kali ni. Saya rasa tak ada apa pun sebab keluar daripada kedai motor jangan push lah, macam saya cakap tadi. Jangan selalu nak happy sangat sebab weh aku dah ada motor baru 100 lock. Jangan, tak elok, tak bagus lah untuk pengguna-pengguna lain. Okey, nanti kedua orang akan ikut. Okey, itu sajalah video pendek, tak ada nak sambung-sambung apa kan. Hari ni lepak, tak makan dan sarapan apa. Aduh, lapar teruk. Okey, apa pun kalau ada yang bagus saya akan sambung. Kalau tak ada, setakat ini sahaja video hari ini. Okey, jumpa dalam video. Assalamualaikum. Bye bye. Okey, right, settle makan dekat nasi lan Kedah. Memang terbaik, memang sedap. Tapi sekarang ni dia ada nasi
ayam goreng dengan soto sotong atau apa tu, BBQ free air sirap. Boleh lah, RM10 berbaloi lah. Memang nak kata sedap tu, boleh kenyang lah. Kalau tak kenyang tu boleh tambah lagi. Memang sedap. Sambal dia sedap. Memang terbaik.